the mountain. Oh, into port. Dia macam gerak. Dia nak gerak, dia nak gerak. Dia nak gerak ke kanan ni? Kanan mana? Kanan korang, watch kanan out. Aku. Ni kanan out. Aku, kanan aku, bunker ni. Bunker. Dia macam kiri, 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 dari belakang tu dah tak ada. Eh, baik, baik. Tempat jalan. Tempat jalan semua. Tempat jalan ni. Oh, ada ni. Atas knock. Dia push lah, dia push, dia push, dia push. Oh, dia berbalik, dia berbalik. Dia nak push ni, dia balik ni. Tak tahu lah. Cuma tanya ni. Watch out. Dia hidup. Dia nak push tu tadi. Dia patah balik. Member dia, member dia knock lah. Dia patah balik sekejap, revive sekejap. Watch out. Dia nak gerak, dia nak gerak. Lady, lady. Dia nak masuk, dia nak push ke? Dia nak push. Aku dapat kill. Tak tahu rata ke tak. Mana lagi tinggal? Rumah. Belakang kanan situ dah. Nampak macam mana? Ada, ada kanan. Kanan boleh datang. Oh, yang kini rumah ada lagi? Haa, kiri rumah ada lagi. Din, kau bawa kanan boleh, Din? Bawa ni boleh lagi? Boleh. Aku nak shotgun ni. Saya, Din. Nah, no, man. Mark the location. Seru orang, eh? Dah rumah, dah rumah. Ini batunya. Tak boleh push, tak boleh push. Risa, risa.
Kawan di kiri ada. Satu ada orang ah. Semua orang ada. Eh, KB, kiri kau ada orang. Watch out. Ni, dua orang. Dia rumah dia rumah tu dua orang. Batu tu seorang.